Assalamualaikum, selamat sejahtera, tajahau dan wanakam kepada semua geng bayang yang hadir menonton di Shadow Channel pada hari ini. Seperti biasa, Shadow Sarat geng bayang semua berada di dalam keadaan baik-baik belaka Alhamdulillah sekali lagi Shadow berpeluang untuk berkongsikan pengalaman seram yang terjadi kepada individu-individu yang kurang bernasib baik. Geng bayang semua, pada hari ini Shadow akan berkongsikan pengalaman yang berbeza berbanding dengan kisah-kisah sebelum ni. So Shadows dekat sini nak letaklah beberapa amaran berkenaan dengan kisah yang bakal Shadows kongsikan sebab kisah kali ini dia berlainan bangsa berlainan agama dan kepercayaan so Shadows berharap pada semua since ia berkaitan dengan kepercayaan dan juga agama orang lain berjaga-jaga ataupun jaga adab lah senang cerita bila di ruangan komen janganlah main sembuh kita menghormati agama orang lain so itulah pesanan Shadows so sebelum kita mulakan kisah pada hari ini seperti biasa, jangan lupa like, share dan juga subscribe ke H Shadow Channel sebagai tanda sokongan korang kepada Shadows. So Shadows pun tak bawa masa lagi. So jom kita layan 3 kisah seram pada hari ini. Tapi sebelum tu, seperti biasa, kita roll intro dulu. Be one. Di sebuah kampung berhampiran dengan Sungai Petani, ada sebuah kuil Hindu yang lama yang kini telah ditinggalkan. So kuil tu kecil je, berdinding batu bata dengan patung dewa yang sudah retak dan juga berlumut. No, orang kampung dekat kawasan situ jarang melalui jalan yang berhampiran dengan kuil lama tersebut kerana dikatakan ada seorang penjaga kuil yang bernama Mira yang mati terperangkap dalam kebakaran di situ. So kisahnya Ravi, seorang pemuda yang sentiasa melalui jalan tersebut selepas habis waktu kerjanya sebab dikatakan laluan tersebut merupakan laluan pintas untuk si Ravi ni pulang daripada tempat kerjanya ke rumah. So Ravi semestinya dia pernah mendengar kisah-kisah berkenaan dengan laluan tersebut. Tapi Ravi ni jenis yang tak fikirkan sangat lah. Sebab dia punya niat is pergi kerja, lepas selesai, pulang dan dia tak kisahlah jalan tu ada cerita menyeramkan ke apa ke. Sebab yang penting dia sampai rumah dan dapat berehat selepas seharian bekerja. Sampailah pada suatu malam ni, agak lewat lah lebih kurang macam tu si Ravi pun macam biasa melalui jalan pintas tersebut so dalam perjalanan tu selama dia melalui jalan tu si Ravi ni tak pernah mengalami apa-apa gangguan sampailah pada malam tu di mana bila dia melalui jalan tersebut tiba-tiba si Ravi terdengar bunyi loceng kuil berdenting dia halus je tak adalah kuat mana so apabila si Ravi dengar bunyi loceng tersebut dia pun pandang ke arah kuil dan dia memang nampak dengan jelas yang pagar nak masuk ke dalam kuil tu dah dikunci dengan rantai dan rantai tu siap berkarat semulah. So tiada sesiapa yang mungkin berada di dalam kuil tersebut. So Ravi pun fikirkan mungkin angin pada waktu malam yang membunyikan loceng kuil tersebut. So Ravi pun tak kira apa-apa dia pun meneruskan perjalanan pulang ke rumah. Tak ada papalah. Itu malam yang pertama kejadian. Tapi malam yang akan datang, kali ni tiap-tiap kali bila si Ravi melalui jalan tersebut, bunyi dentingan loceng yang datang daripada kuil makin lama makin kuat. So pada kali pertamanya yang si Ravi dengar bunyinya halus tapi kali ni lebih kuat bunyinya berbanding malam yang sebelumnya tau tapi itu tak memberhentikan si Ravi melalui jalan pintas tersebut, so pada keesokan hari tengah si Ravi lepak di satu kedai makan bersama dengan rakan-rakannya, salah satu pakcik yang berada di tempat tu menegur si Ravi, dia memang dah kenal Ravi dari kecil lagi, pakcik ni pun menasihati si Ravi untuk elakkan selalu melalui jalan pintas sebab takut apa-apa benda yang tak diingini berlaku. Ravi hanya mengangguk saja, namun bagi dia, itu bukanlah halangan untuk dia melalui jalan pintas tu sebab ia memang jalan yang cepat untuk sampai ke rumah. So selepas si Ravi ni lepak dengan rakan-rakannya, Ravi pun pulang ke rumah seperti biasa. Tapi pada malam tu tak ada pula kedengaran bunyi loceng ke atau apa-apa yang datang daripada kuil tersebut. So apabila Rabi tiba di rumah, dia pun bersihkan diri semua dan masuk tidur. Dan kali ini, gangguan yang benar berlaku ke atas Rabi. Tengah dia tidur, dia bermimpi satu mimpi yang agak aneh. Dalam mimpinya, si Ravi didatangi oleh seorang wanita bersari merah yang sedang duduk di tangga kuil yang si Ravi ni selalu Lalu, separuh wajah perempuan itu hangus terbakar, tetapi mata putihnya menyala merenung tepat ke arah Ravi dan dikatakan wanita itu menangis sambil memegang loceng kuil dan apabila Ravi mendengar bunyi loceng kuil itu dia teringat akan bunyi loceng kuil yang sama apabila dia melalui jalan pintas melepasi kuil lama tu. Dengan bayangan mimpi yang dia nampak yang amat menyeramkan, Ravi pun bangun dalam keadaan terkejut. Nafas si Ravi ini tersekat-sekat dan pada waktu yang sama, apa yang lagi menyeramkan apabila Ravi dapat bau sesuatu yang kurang tenang di dalam biliknya bau seolah-olah seperti rambut yang terbakar dan pengalaman ataupun gangguan yang dialami oleh Si Ravi tak habis di situ. Gangguannya makin kuat. Kadang ada malam di mana Si Ravi akan terdengar tangisan yang panjang datang daripada kuil lama tu dan kadang bila dia melalui kuil tu Ravi dapat melihat dengan jelas terdapat seorang wanita yang sedang duduk di tangga kuil tu sambil menyikat rambutnya. Dan apa yang lagi epik, bukan Ravi saja yang nampak perempuan tu tau. Ada budak-budak lain yang pernah nampak dan dikatakan ada di antara dorang ni berani mengejek, mengutuk dan macam-macam lagi. Tapi apa yang epik, Keesokan harinya Budak-budak yang mengutuklah Mengejeklah macam-macam semua Kesemua daripada mereka Jatuh sakit Sakit apa pun orang tak tahu Bila dibawa ke klinik semua benda Tak ada apa-apa yang dapat Doktor kesan lah Dan akhirnya setelah sekian lama Si Ravi melalui jalan tu Si Ravi pun jatuh sakit Tubuh si Ravi panas yang luar biasa tapi yang peliknya bila diletaknya termometer temperature badan dia biasa namun bila seseorang ataupun sesiapa yang memegang badannya terasa panas yang teramat sangat dan disebabkan ini ahli keluarga si Ravi membuat keputusan untuk memanggil salah satu macam bomoh macam itulah untuk mengubati si Ravi ni so mengikut perkongsian keluarga ni sambil bomoh ni membacalah beberapa mantra macam tu Kedengaran suara wanita menjerit dengan begitu nyaring yang datang dari mulut Si Ravi. Malah bukan tu saja tau. Dia katakan satu rumah Si Ravi ni bau seperti sesuatu yang terbakar. Keluarga Si Ravi termasuk Si Ravi juga panik dengan situasi itu. Namun bomoh tu menenangkan orang dan cubalah menghalau apa-apa gangguan yang terkena kepada si Ravi ni. Dan selepas beberapa upacara, dia bukan satu malam je tau. Dia malam bermalam bermalam. So memang lama lah. So selepas semua tu dah selesai, Ravi pun kembali pulih. Tetapi walaupun upacara semua dah dilakukan, disaksi oleh penduduk-penduduk kampung di area situ, orang-orang yang dah lama stay dekat tempat tu masih yakin yang roh si mira ni ataupun penjaga kuil ni masih tak tenang dan akan mencari mangsa yang seterusnya sekiranya mereka sentiasa melalui jalan pintas kuil lama Alright, gang bayang semua So, sekiranya gang bayang ataupun viewers yang sedang menonton Nampak mata shadows ni merah ke apa Bukan sebab mengantuk Tapi mata sebenarnya pedih sebab tak berapa sehat lah Bukan tak berapa sehat Mata ada macam infection macam tu kot ha, Lebih kurang lah So, dia kejap-kejap dia akan pedih tau So, sebab tu dia merah Alright, tapi tolak tu tepi Itu hanyalah aa, sebagai satu benda lah Shadows nak kongsikan Sekiranya geng bayang atau viewers nampak mata shadows ni merah ke apalah eh Okey, so kita sambung dengan kisah yang kedua, merupakan pengalaman Suresh yang bekerja di sebuah kilang elektronik yang terletak di area Johor Bahru. So setiap malam si Suresh ni akan menaiki bas kilang yang disediakan sekiranya si Suresh ni bekerja shift malam. Dan bas pekerja yang telah disediakan untuk pekerja-pekerja kilang tu memang merupakan satu bas yang lama tau cat dah pudar kursi pun tak betul dan macam-macam lagi lah tapi bagi si Suresh lantak pi semua benda tu yang penting ada transport untuk dia pulang so kejadian ni berlaku pada suatu malam di mana selalunya bila shift malam ni ramai orang tau naik bas tapi pada malam tu si Suresh ni kena overtime so walaupun lewat malam masih ada lagi lah bas pekerja untuk menghantar pekerja-pekerja yang dia kerja lewat malam ni pulang ke rumah dan pada malam tu hanya ada lima orang lah lebih kurang termasuk Suresh yang pulang so penumpang-penumpang lain semua duduk di belakang and Suresh ni malah nak campur aduk semua dia decide untuk duduk di kawasan ataupun bahagian tengah di dalam bas tu tau so perjalanan bermula seperti biasa tak ada apa-apa yang aneh Suresh dah memang biasa dengan laluan yang dilalui oleh pemandu bas tersebut. Tapi entah kenapa, sedang mereka melalui satu jalan yang agak sunyi dan juga gelap bersebelahan dengan ladang kelapa sawit, tiba-tiba pemandu bas ni memberhentikan bas tersebut. So game semua kena ingat, ini adalah pengalaman pertama Suresh Alami sebab Suresh ni bekerja lewat malam. Selalunya dia pulang ramai orang dalam bas. Kali ni tak ramai. So apabila bas ni tiba-tiba berhenti di tepi jalan di kawasan yang sunyi dan gelap Suresh berasa hairan kenapa pemandu bas ni tiba-tiba berhenti Bukan ada penumpang nak turun ataupun nak naik So Suresh pun bertanyakan dengan pemandu bas tu Since dah lama kenal pemandu bas tu just cakap Kalau oh tak apa kita tunggu kejap ada pekerja lain yang bakal naik ke dalam bas ni Si Suresh pun lagilah berasa pelik Siapa yang berada dekat kawasan tu Dahlah kawasan sunyi, gelap, gelita Tak ada sesiapa yang bakal naik bas tu Sampailah beberapa minit kemudian Tiba-tiba Suresh nampak Seorang wanita berjubah putih melangkah naik Rambutnya menutupi muka Dan wanita tu duduk betul-betul bersebelahan dengan Suresh Agaknya hantu tu pun malah nak bercampur aduk Dengan yang-yang ha, kat belakang tu lah So sebab tu lah dia decide untuk duduk Bersebelahan dengan si Suresh ni ha. Apabila wanita tu duduk bersebelahan dengan Suresh Suresh dapat perasan satu benda tau Terdapat satu aroma bau bunga macam tu Menusuk hidungnya tau Kira bau tu agak kuat lah So Suresh pun cubalah berpaling ke arah lain Untuk mengelak ataupun kira kurangkanlah bau bunga tu tau. Tapi, sedang si Suresh ni pandang ke tempat lain, melalui ekor matanya, Suresh perasan satu benda yang agak ganjil. Dia perasan yang kaki wanita tu tidak mencecah lantai. Ia tergantung berayun perlahan-lahan seolah-olah dia tengah terapung tau. Wanita tu lah. Jantung si Suresh ni berdetak dengan kencang. Dan tiba-tiba, wanita tu menoleh ke arah si Suresh dengan begitu laju yang membuat si Suresh panik sekejap tu. Dan kali ni Suresh dapat nampak dengan jelas wajah wanita tu. Wajahnya pucat kebiruan, mata gelap berlubang sehingga seluruh penumpang di dalam bas tiba-tiba senyap bila mendengar suara mengilai wanita tersebut. Disebabkan kedengaran suara mengilai itu, salah satu pekerja yang duduk di belakang menjerit kecil akibat terkejut lalu menunduk kepalanya dalam ketakutan. Disebabkan pekerja ni buat begitu, ramailah yang mana duduk dekat belakang tu semua start panik. Huru hara man So apabila melihat benda tu, Suresh pun teringatlah satu mantra yang pernah dikongsikan oleh ibu si Suresh ni. So Suresh pun membaca dengan perlahan dan tiba-tiba wanita tu mengejutkan semua orang dengan mengeluarkan jeritan yang nyaring dan makin lama kelihatan tubuh wanita misteri tu mengecut dan hilang di dalam kepekatan malam dan selepas semua tu dah selesai bas pun kembali gerak macam biasa tau seolah-olah macam tak ada apa-apa yang berlaku semua membisu sampailah Doran sampai ke kawasan di mana bas dia akan berhenti dan Doran akan pulang melalui cara masing-masing lah ha, lebih kurang macam tu lah. namun Suresh tak faham dengan apa berlaku Suresh pun bercakap dengan pemandu bas tu kenapa tiba-tiba semua benda ni terjadi pada malam tu so apa yang pemandu bas ni bagi tahu kepada si Suresh ni katanya sekiranya kalau adalah hari-hari yang lain di mana Suresh akan pulang lewat malam dan sekiranya dia nampak wanita tu muncul lagi Jangan tegur Just biarkan dia Sebab dia just nak akan duduk dekat kawasan tu Untuk beberapa minit Dan lepas tu beredar So anggaplah itu hanyalah macam gangguan yang biasa Dilalui oleh pemandu bas tu Dan juga penumpang-penumpang yang lain Yang consider biasalah dengan pengalaman ni And disebabkan peristiwa tu bila tiap kali Suresh kena buat shift malam si Suresh ni akan berkumpul lah dengan rakan-rakan shift malam lewat ke apa ke untuk mengelak gangguan yang sama berlaku ke atas diri Suresh. Alright Gamers, band semua so kisah yang terakhir untuk hari ini merupakan pengalaman sebuah keluarga India yang baru berpindah ke sebuah rumah teres dua tingkat di area Kelang. Rumah tu dibeli dengan murah kerana dikatakan yang rumah tu dah terlalu lama kosong tau. So owner ataupun sesiapa yang pernah duduk rumah tu membuat keputusan untuk jual dengan harga yang murah lah kira nak lepas terus lah rumah tersebut. Pada awalnya semuanya normal tak ada apa-apa yang aneh dan keluarga yang pindah ke situ semuanya elok-elok sajalah tetapi selepas seminggu macam tu anak bongsu kepada keluarga tu yang bernama Priya mula berkelakuan aneh setiap malam kedengaran si Priya ni macam berbual dengan seseorang tau kedua ibu bapa si Priya ni selalu perasan yang Priya ni kejap-kejap bila berseorangan akan bercakap berseorangan diri Namun apabila kedua ibu bapa si pria ni tanyakan kepada pria dia bercakap dengan siapa, pria hanya cakap dia bercakap dengan seorang kakak kawan baru yang tinggal di bilik atas. Ha, kakak siapa pula ni kan? So dipikirkan itulah kemungkinan imajinasi seorang budak kecil dan orang decide untuk abaikan benda itulah. Sampailah pada suatu malam, ibu pria terdengar Anaknya menyanyikan lagu Tamil lama dengan suara yang begitu merdu dan harmoni tetapi apa yang jelas kedengaran seperti ada dua suara yang mendendangkan lagu tersebut. So ibu pria pun bergegas masuk ke dalam bilik pria et apabila pintu biliknya dibuka apa yang ibu pria perasan? Pria sedang duduk sambil rambutnya disikat oleh tangan halimunan tau. Tak nampak. So, apabila nampak benda tu, ibu pria pun menjerit dengan begitu kuat. Dan disebabkan ibu pria menjerit, tiba-tiba kerusi di dalam bilik tu bergerak dengan rancak ataupun dengan ganas macam tu lah. Macam seolah-olah orang yang sedang duduk pun terkejut dengan jeritan tersebut dan kerusi semua terpelanting. Contoh lebih kurang. Dan sejak pengalaman tu, gangguan makin dahsyat. Bau kemenyan bercampur dengan bau hanyir darah memenuhi ruang di dalam rumah tu. Kekadang tingkap akan terhempas dengan sendiri walaupun tak ada angin. Dan beberapa kali keluarga si pria ni ternampak bayangan wanita tua dengan rambut panjang mengurai sampai ke tanah berjalan di kawasan koridor di dalam rumah mereka dan kadang-kadang kelihatan bayangan tu sentiasa macam menunduk dan menuju ke arah pria seolah-olah cuba mengajar ataupun buat sesuatu lah untuk si pria ni risau akan kejadian tu Kedua ibu bapa si pria pun mencarilah salah satu sami di kuil berdekatan untuk membantu mereka dalam menyelesaikan masalah yang mereka sedang hadapi. Dan apabila sami itu masuk ke dalam rumah, dengan wajah yang serius. Dia memberitahu yang dalam rumah tu terdapat satu roh wanita yang mati ketika hamil. Dan wanita ni tertarik dengan anak kecil dan apabila dia nampak ada anak kecil di dalam rumah tu, dia akan sering mendekati anak kecil tersebut. Which dalam kes ni adalah pria lah. Ini disebabkan kerana ia ibarat macam menggantikan bayi yang tidak sempat dilahirkan oleh wanita tu. So upacara pembersihan pun dilakukan. Beberapa sami-sami daripada kuil yang lain pun datang ke rumah untuk membantulah dalam upacara ni. So rumah keluarga si pria ni dialunkan dengan bacaan mentera lah, dengan asap kebunyian dan macam-macam lagi lah upacara yang dilakukan. Dan sambil semua benda tu tengah berlaku, pria dengan tiba-tiba menjerit begitu kuat sampai cermin di dalam bilik pecah dan kedengaran suara bukan suara pria tapi suara perempuan tua merayu meminta mencari ataupun memberi anak wanita tua ni kepada wanita tersebut so selepas beberapa jam dengan banyak gangguan yang berlaku dalam rumah tu akhirnya situasi kembali tenang. Dan Sami tu mengatakan yang roh wanita tu telah dihalau keluar daripada rumah tetapi wanita tu memberi amaran. Katanya dia akan keluar daripada dalam rumah tu tetapi dia tidak akan pergi jauh sebab pria tu telah menjadi pilihan wanita tua tersebut. Dan dikatakan beberapa bulan kemudian pria jatuh sakit misteri tau. Setiap kali tibanya senja, tubuh si pria ni akan bergetar dan dia akan bercakap dalam nada suara perempuan tua yang sedang menangis. Walaupun keluarga si pria ni buatlah pindah ke tempat lain, namun benda tu semua tak menjadi. Suara tangisan tu tetap mengikuti mereka ataupun mengikuti si pria ni seolah-olah roh ataupun entiti yang jahat dalam rumah tu telah mengikat pria seumur hidup. Alright, geng bayang semua, sebegitulah so tiga kisah yang Shadows kongsikan. Shadows harap geng bayang semua terhibur dengan kisah yang Shadows kongsikan. Sekiranya korang semua terhibur, jangan lupa tekan butang like, share dan juga subscribe ke hey Shadows channel Sebagai tanda syukur korang kepada Shadows. So sampai sini sajalah kisah kita pada hari ni. Seperti biasa. Nama aku Shadows and by the orders of the Shadows. Stay safe. Stay healthy. Sehingga kita berjumpa lagi di konten seram yang akan datang. Assalamualaikum. Bye bye yang baik semua.